Question 1. Restriction enzymes are widely used in genetic engineering. Figure 1 shows the act of restriction enzyme on DNA. So kat sini dia bagi clue dah apa yang dia nak tunjukkan dekat dalam gambar ini, iaitu first dia kata restriction enzyme. So ingat, di dalam recombinant DNA technology ada tools yang awak kena boleh state dan juga tahu function dia. So one of the tools is restriction enzyme. Second part of the question, dia kata dah enzyme ini will act on DNA. So ni another important clue in this part of the question. So dia kata act on. So restriction enzyme kita tahu adalah enzyme yang akan recognize dan juga cut DNA. So in this diagram dia dah tunjukkan apakah pattern di mana enzyme itu akan cut the DNA dan juga specific sequence yang enzyme itu recognize on the DNA. So ingat, ada two main point yang penting apabila kita bercakap pasal restriction enzyme. First, dia boleh recognize, dia akan kenal specific base sequence, and the base sequence is located on DNA. So ada dua part dekat sini. Dia recognize specific sequence dan sequence itu berada dekat DNA. And the second important thing about enzyme restriction enzyme is it cut the DNA. So once the enzyme cut the DNA, they can produce two type of ends, iaitu sama ada produce sticky end ataupun it can also produce blunt end depending on the enzyme. Setiap enzyme ada karakteristik of pattern yang dia akan cut the DNA punya structure. So untuk P ini kita nampak dia produce straight cut. So kalau straight cut hasilnya adalah blunt end. Kalau Q pula kita nampak cut pattern dia adalah staggered, iaitu bertingkat. Staggered tu maksudnya bertingkat, dia tidak rata. So kalau straight cut tadi rata, so dia adalah blunt end. Kalau staggered cut, dia bertingkat. So itu yang kita panggil sebagai sticky end. So these are info yang penting yang kita boleh nampak daripada gambar ni. So first question, what is meant by restriction enzyme? Soalan ni suruh awak define apakah dimasukkan dengan restriction enzyme. So tadi saya describe dah, restriction enzymes are enzyme that recognize specific sequence on DNA and cut the DNA. And then this enzyme is isolated from bacteria. So memang bakteria sahaja yang ada restriction enzyme. So itu definition of restriction enzyme. The enzyme isolated from bacteria that able to recognize specific sequence on DNA and cut the DNA. Dapatlah satu markah. Second question, based on DNA cut, after the DNA has been cut by the enzyme, structure P and Q will be formed. So name P and Q. So diminta awak namakan structure after the DNA being cut by the enzyme. So after being cut, so itulah kita panggil sebagai end dia, iaitu hujung dia. Sebagai soalan ni suruh awak namakan hujung untuk P dan juga untuk Q. So tadi saya kata dah P ini dia akan produce blunt end. So Q itu merujuk kepada sticky end. Next question, draw the structure of P and Q in the space given. So maksudnya awak kena draw apakah rupa blunt end dan juga sticky end selepas kena cut oleh enzyme tadi. So inilah dia jawapan tersebut, iaitu awak kena tunjukkan hasil DNA tadi lepas dia kena cut by the enzyme. So untuk P kita akan dapat DNA yang straight cut macam ni. So jangan lupa tulis balik semua base sequence yang berada dekat dalam DNA yang asal tadi. Sama juga untuk Q, inilah hasil dia iaitu sticky end, hasil daripada staggered cut. So jangan lupa juga dia punya base sequence di dalam DNA tersebut. Okay, satu benda yang awak kena take note untuk sticky end adalah dia ada overhang, iaitu this section of the DNA that has no base pairing. So TTAA ni dia single strand saja, dia tak ada double strand kat sini. So ni pun sama. So ada dua overhang. So itu karakteristik yang sangat penting untuk sticky end. Kalau blunt end, dia semuanya ada base pair.
So dia tak ada overhang, so that's why dia bukannya sticky. So in terms of for this question, so inilah structure yang kena lukis. So awak kena jarakkan dua DNA yang sudah kena cut tadi untuk menunjukkan the cut pattern by the enzyme, sama ada blunt end ataupun sticky end. Okay, next question. Name the restriction enzyme that produces fragment Q. So make sure awak boleh hafal dua enzyme, iaitu setiap satu example of enzyme yang akan produce setiap type of end ini. So untuk blunt end, example of enzyme yang awak kena hafal adalah SMA1. Ingat, bila menulis nama restriction enzyme ni, awak kena ikut rule dia, iaitu S kena capital, SMA tu kena underline, 1 tu mestilah 1 Roman, tak boleh nombor 1. So kalau kamu tak buat macam ni, kamu takkan dapat markah walaupun awak tulis SMA1 tu betul. Tapi kalau cara menulisnya salah, tetap tak ada markah. So SMA1 adalah example of enzyme, restriction enzyme that can produce blunt end. Untuk sticky end pula, the example of enzyme dia adalah EcoR1. Sama juga, when you write the EcoR1, make sure E to capital and then underline the Eco. R1 tak perlu underline tapi kena capital. So R capital, 1 tu pun mesti 1 Roman. So tulis macam ni baru dapat markah. So for this question, dia minta yang produce Q sahaja. So jawapan dia adalah EcoR1. Make sure awak hafal setiap satu example of enzyme ni untuk each of the N punya type. Sticky end, EcoR1, blunt end, SMA1. So next question, name the enzyme involved in joining the fragment of DNA after being cut by the restriction enzyme. So dalam biologi ni ada satu je enzyme yang akan function dia untuk join DNA. So tak kisah dalam topik apa pun, asalkan joining of DNA, satu je enzyme yang boleh buat benda itu, iaitu DNA ligase. So tak ada dah enzyme lain, mesti DNA ligase, tak kisahlah chapter berapa pun. Asalkan untuk join DNA, mestilah DNA ligase. Sebab DNA ligase adalah the only enzyme that can catalyze the formation of phosphodiester bond. So these are the bond that will connect one nucleotide with another nucleotide of the DNA. That's why untuk joinkan DNA together, kita mesti form phosphodiester bond. Dan the only enzyme that can catalyze the formation of phosphodiester bond is DNA ligase. So since question ni just kata name, so perlu jawab DNA ligase sajalah. Kalau dia kata explain, baru kamu explain the function of the enzyme. So next question, list the important characteristic of plasmid vector used in recombinant DNA technology. So soalan ni kata karakteristik untuk plasmid vector. So kita tahu untuk DNA cloning vector, salah satu example dia adalah plasmid. So dia just kata straight plasmid vector, so dia merujuk kepada DNA cloning vector. So simply bagi tahu apakah karakteristik of DNA cloning vector yang merujuk kepada plasmid. So karakteristik yang penting yang perlu ada dekat semua DNA cloning vector including plasmid adalah, first, mesti able to accept the target DNA in the multiple cloning site. Mesti dekat multiple cloning site dan bukan yang dekat tempat lain. So that's why kena cakap sampai ke hujung ini awak punya ayat awak. Second, able to replicate independently of the host chromosome, ataupun boleh juga cakap contain its own origin of replication ataupun ORI sequence. So bila ada origin of replication, that's why lah tadi plasmid tersebut boleh replicate independently of the host chromosome. Maksudnya plasmid itu kalau nak replicate, dia tak perlu tunggu host itu punya chromosome untuk replicate. So dia boleh replicate on its own. So itu kena cakap own origin of replication. So the third characteristic untuk all DNA cloning vector adalah have selectable marker. For example, seperti antibiotic resistant gene. So kena cakap antibiotic resistant gene, bukannya antibiotic resistance. So itu merujuk kepada characteristic of the host cell. So kalau kamu kata antibiotic resistance, itu merujuk kepada host cell, bukannya the DNA cloning vector.
So once the host cell have the plasmid, di mana plasmid itu ada antibiotic resistant gene, this is why the host cell can resist being killed by the antibiotic, yang kita panggil sebagai antibiotic resistance. Okay, so tak sama antibiotic resistance dengan antibiotic resistant gene tak sama. So untuk characteristic of the recombinant plasmid ataupun DNA cloning vector, kena cakap have selectable marker ataupun have antibiotic resistant gene, baru dapat markah. Next question, the plasmid vector ataupun DNA cloning vector with the target gene, maksudnya target gene kita sudah berada di dalam plasmid tersebut, must be introduced. So introduce kat sini maksudnya telah dimasukkan ke dalam E. coli. So E. coli pula merujuk kepada bakteria yang berfungsi sebagai host cell. So maksudnya introduce tadi merujuk kepada proses transformation. So at this point dia nak kata target DNA ataupun gene of interest sudah dimasukkan ke dalam plasmid ikut proses insertion, and then after that the product which is the recombinant DNA have undergone transformation, iaitu telah dimasukkan, inserted into the host cell. So next dia kata state one characteristic of E. coli. Dia nak minta character of E. coli sebagai host cell which enable it to use as a host cell for the plasmid vector ataupun the recombinant plasmid tadi. So simply bagi tahu untuk soalan ni, jawapan dia cuma bagi tahu characteristic of the host cell. Apakah important characteristic untuk host cell? So ada tiga sahaja main characteristic of host cell. Tak kisahlah E. coli ke ataupun bakteria lain ke, asalkan host cell. So inilah tiga main characteristic mereka, iaitu first must be able to receive, menerima the recombinant DNA through transformation process. Mesti cakap sampai proses apa. Second, able to maintain the structure of the recombinant DNA from generation to generation. Thirdly, able to amplify, untuk menambahkan jumlah the product of the recombinant DNA. Maksudnya host cell mesti boleh mengincreasekan number of the gene product, iaitu recombinant DNA tadi punya gene product. So ada tiga main characteristic untuk host cell. So itu untuk for question number 1. Next, for question number 2, figure 2 below shows the base sequence in part of a foreign DNA and the cut plasmid showing sticky end. So dia beritahu dah ada DNA donor, iaitu dia cakap sebagai foreign DNA, and ada juga plasmid yang sudah kena cut oleh restriction enzyme, and then the enzyme adalah jenis yang boleh produce sticky end. Okay, iaitu ada yang sebelah kiri dia kata sticky end A, yang sebelah kanan pula sticky end B. So ingat balik macam kita tadi, asalkan berkenaan dengan sticky end, the enzyme yang awak kena boleh state adalah EcoR1. Dan kalau EcoR1, dia punya restriction site ataupun the specific site on the DNA that can be recognized by the enzyme mestilah GAATTC. So ni adalah restriction site tersebut. Dekat sini kita nampak ada dua, iaitu GAATTC. So inilah kita panggil sebagai restriction site, di mana a specific sequence on the DNA that can be recognized by the enzyme EcoR1 dan juga cut by the enzyme EcoR1. So since dekat donor DNA ini ada dua restriction site yang boleh di-recognize by the EcoR1, so maksudnya bila kita letak enzyme EcoR1 nanti, EcoR1 yang akan pergi dekat dua-dua site tersebut dan cut dekat dua-dua site tersebut. Dia bukannya pilih salah satu, dia nampak dua dia akan cut dua, dia nampak 10 dia pergi cut 10. So enzyme ni dia akan pergi cut saja dekat mana-mana restriction site yang dia jumpa, yang dia boleh kenal. So maksudnya for this DNA donor, kalau the DNA donor is being cut by the EcoR1, EcoR1 tu akan cut dekat sini dan juga dekat sini, dan hasilnya kita akan dapat 3 fragment, iaitu fragment yang sebelah kiri, fragment yang sebelah kanan dan juga fragment yang tengah-tengah.
So kita akan dapat 3 fragment of the DNA donor after being cut by the EcoR1 enzyme. Kenapa? Sebab dekat DNA donor ni ada 2 site di mana EcoR1 ni boleh recognize dan juga cut the DNA donor. So first question, define palindrome. So ingat palindrome ni merujuk kepada characteristic of the restriction site. So what is the definition of palindrome? So palindrome adalah when the base sequence on the DNA are read the same on both strands of the DNA when read from 5' to 3' direction. Contohnya tadi macam EcoR1 punya restriction site ini, kalau kita tengok the first strand of DNA dekat atas ni GAATTC, iaitu from 5' to 3' direction. Kalau kita baca complementary base dekat bawah ini, daripada 5' to 3' direction, bacaan base dia still sama, iaitu GAATTC. So itu yang kita maksudkan dengan palindromic sequence, okay, ataupun palindrome sequence. So palindrome ini wajib untuk semua restriction site. Okay. Sebelah kiri ni pun sama, sebelah kanan ni pun sama, iaitu dekat atas dia GAATTC, dekat bawah pun GAATTC. Yang penting bila bacaan itu sama merujuk kepada apabila kita baca from 5' to 3' direction on both of the complementary strand of DNA. So sebuah restriction site, main characteristic dia adalah base sequence dekat site itu mesti palindromic. So itulah yang kita maksudkan dengan palindromic sequence. So, second question, identify the palindromic base sequence in the DNA donor. So tadi saya beritahu dah, so dia punya palindromic sequence adalah GAATTC dan juga GAATTC. So dalam soalan ni, cara kamu jawab, kamu perlu tulis 5' GAATTC 3'. So jangan lupa letak dia punya direction tersebut, mesti ada direction. Lepas tu jangan lupa the second ataupun the complementary base sequence. So ingat definition tadi kata dia mesti dekat both strand of DNA. So palindromic tu awak kena lukis dua-dua strand, bukannya salah satu sahaja. So ini baru jawapan yang lengkap untuk the palindromic sequence untuk EcoR1 punya restriction enzyme. So next question, what is the function of the plasmid? So plasmid ada satu je function dia, iaitu sebagai DNA cloning vector. Iaitu DNA cloning vector that will carry the target gene into the host cell. So jangan berhenti dekat DNA cloning vector sebab jawapan tu tak lengkap. Soalan tanya, what is the function of the plasmid? Kalau soalan kata, what is the role of the plasmid? Baru kamu jawab to act as a DNA cloning vector. Itu adalah role ataupun peranan plasmid, iaitu sebagai DNA cloning vector. Tapi soalan ni kata function, apakah fungsi plasmid? So fungsi plasmid is DNA cloning vector that will carry the target gene ataupun the gene of interest into the host cell. So dia yang akan bawa donor DNA tadi untuk masuk ke dalam host cell. So itu baru function. So next question, a restriction enzyme will cut the DNA donor and the plasmid. So yang kata satu enzyme yang akan cut both the donor and the plasmid produce restriction fragments, iaitu hasil kena cut dengan enzim tadi, iaitu yang kita panggil sebagai fragment. Next dia kata draw the restriction fragment of the DNA donor. Dia nak awak lukis hasil daripada kena cut DNA donor ni after dia kena cut dengan EcoR1 tadi. So kita just simply lukis sajalah structure ini after mereka sudah terputus sebab sudah kena cut dengan EcoR1. So inilah dia DNA fragment yang dimasukkan after the donor DNA being cut by the restriction enzyme. So ingat tadi saya kata oleh kerana ada dua restriction site, so enzyme tu akan cut dekat dua tempat yang berbeza dan menyebabkan ia akan menghasilkan 3 fragment yang berbeza. So fragment yang pertama, fragment yang kedua, fragment yang ketiga.
So make sure lukis tiga-tiga fragment ini baru dapat 1 markah. 2 markah. So yang kiri yang kanan ni 1 markah. So yang tengah-tengah ni 1 lagi markah. So soalan ni dia bagi 2 markah. So next, name the restriction enzyme used to cut both the foreign DNA and the plasmid. So kita akan guna enzim yang sama untuk cut foreign DNA dan juga cut the plasmid. So enzim itu mestilah EcoR1. Sebab kita tahu based on the restriction site iaitu GAATTC, mesti enzim ini yang akan cut GAATTC. So jawapan for this question mestilah EcoR1. Ingat, mesti cara penulisan tu kenalah betul, kalau tak dapat markah. So kat sini dia bagi info lebih, iaitu kenapa kita mesti guna the same enzyme untuk cut both plasmid dan juga foreign DNA. So jawapan dia adalah because we want to produce the same type of end. So buktinya kat sini kita nampak apabila the plasmid and the donor DNA has been cut by the same enzyme, dia punya hujung itu sama, iaitu hujung itu adalah sticky end. So dekat plasmid dia pun hujung dia pun sticky end. So bila these two end are the same, so they are now complementary with each other. So that's why lah donor DNA ini boleh masuk ke dalam sini, iaitu the next process iaitu insertion. Kenapa dia boleh masuk? Sebab sekarang mereka ada hujung yang sama, iaitu both are sticky end. So itu function dia kalau soalan tanya why we must use the same enzyme to cut both the donor DNA and the recombinant plasmid. So next question, draw the recombinant DNA formed as a result of insertion. Inserting the DNA restriction fragment into the cut bacterial plasmid. So basically dia nak awak suruh lukis benda ni, iaitu after the donor ini masuk ke dalam plasmid, so dia nak awak lukis this section of the recombinant DNA, iaitu after the donor has been inserted into the plasmid. So inilah dia hasil daripada after insertion of the donor DNA into the plasmid, iaitu this section. Sebahagian ini yang saya tengah lukis sekarang. Okay? So itulah jawapan kepada soalan ini. Awak kena tunjukkan bahawa donor itu akan berada di antara hujung B dan juga hujung A of the plasmid. Okay? So ini yang hujung A, ini adalah yang hujung B. Bukannya yang ini tadi so jangan keliru dengan ini, sebab tu saya bagi warna berbeza. So kalau yang asal tadi, yang donor itu punya kiri adalah biru, kanan adalah biru. Okay? So yang kita nak target gene itu yang color merah. So sekarang target gene itu sudah masuk ke dalam plasmid. So plasmid ini saya lukis warna hitam. Okay? Next, what is the next stage after formation of the recombinant DNA? So after step nombor 3 tadi, the next step mestilah transformation. Sebab nombor 3 tadi merujuk kepada insertion, so after insertion mestilah transformation. The last question, state one characteristic of the DNA vector ataupun DNA cloning vector. So sama sahaja karakteristik dia, iaitu yang ni tadi. So jawapan yang ini pun kita boleh guna untuk soalan yang ini, iaitu first, able to accept the target DNA in the multiple cloning site. Second, able to replicate independently of the host chromosome. Thirdly, have selectable marker ataupun antibiotic resistant gene. So sama saja jawapan dia. The last question, question 3. Figure 3 below shows the step involved in gene cloning by using plasmid as the cloning vector. So first kita tengok dulu gambar ni. So dalam gambar ni ada step 1, and then step 2, step 3, step 4, and then ada the last step lah. Okay, so untuk step 1 dan juga step 1 ini kita nampak dia pergi keluarkan the plasmid donor ataupun the DNA cloning vector keluar from the original cell, and then ada juga step di mana kita isolate ataupun kita keluarkan gene from the cell donor tadi. So proses pengeluaran ini mestilah merujuk kepada isolation.
Ingat, isolation ni merujuk kepada dua proses yang berbeza, iaitu di mana kita nak keluarkan plasmid daripada original bacteria cell. Second, kita nak keluarkan gene yang kita nak itu daripada sel yang asal. So, dua-dua ini merujuk kepada isolation. So, plasmid bukannya kita simpan dalam test tube. Plasmid mesti disimpan dalam bakteria. Sebab bakteria sahaja yang boleh maintain the structure of plasmid. So, bila kita nak guna plasmid sebagai DNA cloning vector, kita kena keluarkan plasmid tersebut daripada sel yang mengandungi plasmid tersebut dahulu. So, that's why ini pun sebahagian daripada step in gene cloning, iaitu semasa isolation. So, next step tu kita nampak the plasmid is open using enzyme. Kita nampak plasmid itu sudah terbuka. Sini pun sama. DNA gene tadi sudah kena potong dekat hujung dia. So dalam gambar ni dia tak tunjuk sebelum dengan selepas dipotong. Dia hanya tunjuk after isolation terus kena potong. So maksudnya dia skip bahagian dia tunjuk di mana DNA itu sebelum kena potong dengan selepas kena potong. So tak ada masalah lah. Yang penting dia beritahu first step tadi isolation. So after isolation mestilah followed by cleave ataupun cut. So cleave ataupun cut siapa? Awak mesti cakap cleave and cut the target DNA ataupun the donor DNA and the recombinant plasmid using the same restriction enzyme. So kat sini kita nampak dia potong using the same restriction enzyme. So itu yang pertama. Yang kedua, satu benda yang awak kena take note adalah jenis N yang dia produce kat sini after kena potong with the enzyme. Iaitu kita nampak dia produce staggered cut. So ingat, asalkan staggered cut mesti adalah sticky end. Kalau sticky end, the enzyme, the restriction enzyme that you have to able to state as an example adalah EcoR1. So next step, after cleave or cut, mestilah insertion. So kat sini kita nampak the target gene ataupun gene of interest tadi sudah masuk ke dalam plasmid. So itu merujuk kepada insertion. Dan ingat, asalkan melibatkan insertion, mesti melibatkan DNA ligase untuk form the phosphodiester bond that will keep the target DNA locked inside the plasmid untuk form recombinant DNA molecule. So after insertion mestilah transformation, iaitu kita nampak the recombinant DNA is being inserted into the bacteria cell iaitu host cell. So step number 4 ni merujuk kepada transformation. And then the last one kita nampak after transformation gene tersebut undergo gene expression to produce the protein. So ini part nak kata target DNA tadi sudah kena transcribe dan juga translate to produce the gene product yang kita nak. For example, kalau gene donor tadi merujuk kepada insulin gene, jadi gene product kat sini adalah insulin protein. So for question 1, identify step 1, step 2, step 3 and step 4. So tadi saya identify dah step 1 to isolation. Step 2 is cleave ataupun cut. Step 3 is insertion. And step 4 is transformation. Next, step 2 characteristic of the plasmid as a cloning vector. So ni pun tadi kita dah discuss in question number 1. So pilih saja 3 karakteristik tersebut. Next, name the enzyme used in step 3. So enzyme dia adalah DNA ligase. So dia kata name saja, so tak perlu state the function lah. So just beritahu the name of the enzyme is DNA ligase. And the last one, state one feature of the enzyme. So one feature of the enzyme tu samalah one characteristic of the cell, bukan enzyme one characteristic of the cell used in transformation. So maksudnya characteristic of host cell ni lah. So ni pun sama saya dah discuss tadi. So pilih je mana-mana daripada 3 characteristic of host cell. So that's it for question number 3.